kita pun pelik kenapa dalam negara kita yang meletakkan Islam sebagai agama persekutuan tak boleh lagi bertakbir. Kalau nak takbir pun tak boleh nak semayang macam mana? Takkan nak semayang tak boleh sebut takbir, tak, tak sah lah semayang tu. Jadi itu benda yang pelik lah yang berlaku. Dan kita nak maklumkan juga uh, pemuda PAS akan menganjurkan satu lagi himpunan membantah Israel ini pada hari Sabtu di hadapan kedutaan Amerika Syarikat maklumat lanjut akan kita beri dan himpunan tu kita boleh takbir himpunan tu boleh takbir boleh sebut perkataan Yahudi dan boleh mengecam tindakan Zionis kita tak ada apa-apa larangan-larangan nak guna perkataan yang mana yang boleh, yang mana yang tak boleh menunjukkan kemarahan kepada Israel ni mestilah dengan membawa kepada asas akidah asas akidah tu tentulah beriman kepada Allah Tentulah kena sebut nama Allah. Himpunan tidak dibuat kerana, kerana Allah yang mengarahkan umat Islam buat begitu. Mempertahankan Islam, mempertahankan bangsa, mempertahankan tanah, mempertahankan uh, maruah. Jadi kita mak, kesal dan pelik kenapa tak boleh disebut uh, takbir ataupun Allahu Akbar itu. Kemudian tadi disebut dalam jawapan uh, Menteri Dalam Negeri di Parlimen uh, tentang uh, isu 3R. Dibawa kenyataan-kenyataan, kesemua -kenyataan ke contoh-contoh ini dibawa itu daripada pemimpin Perikatan Nasional. Kita juga heran kenapa dia tak sebut kenyataan-kenyataan daripada pemimpin PH BN yang juga menyentuh 3R, kenyataan ahli parlimen Bagan misalnya yang mendakwa kalau Perikatan Nasional diberi peluang memerintah Pulau Pinang kuil akan dirubuhkan. Dia sebut dia nafi kenyataan itu. Tapi apa tindakan pihak berkuasa? Kenapa tak disebut dalam contoh tadi? Ini satu uh, contoh double standard Uh, hanya salah itu diletakkan kepada PN uh, pembangkang tapi melibatkan PHBN tidak disentuh uh, Iswardi Morni misalnya seorang aktivis PKR terang-terang uh, menghina Duli Maha Mulia Tuanku ini Pertuan Agung dalam satu video yang dia ketuk tu dia kata Tuanku bangun Tuanku Tuanku dan dia apa tindakan yang dia ambil pada dia PKR pula naikkan pangkat dia kepada uh, setiap usaha kerja biro komunikasi ke apa tak silap. Ah penerangan. Jadi kalau kalau orang yang hina tuanku dalam parti dinaikkan pangkat, maknanya adakah parti bersetuju dengan tindakan menghina tuanku tu? Itu persoalan yang yang kita tanya. Kemudian ada satu artikel lagi. daripada Utusan Malaysia 27 Ogos. Seorang pemimpin wanita Amanah mengatakan PAS dikuasai pemimpin berjiwa takfiri selepas Niaziz Aziz meninggal dunia. Dia menyebut perkataan takfiri. Mengatakan PAS dipimpin oleh pemimpin berjiwa takfiri. Apa tindakan ke atas dia? Kita sebut perkataan kafir dalam Dewa Rakyat. Kenapa tak boleh? Perkataan kafir itu macam disebut oleh ahli parlimen uh, Kalon Cepa dan tadi di, di, disentuh, oleh parlimen apa, Ustaz, Ustaz Misbah. Baik buntar. Kafir itu bukan bermaksud konotasi negatif. Itu kata yang digunakan dalam Al-Quran Jadi sebenarnya kerajaan Di bawah pimpinan Kerajaan Madini di bawah pimpinan PMR ini Nak bawa naratif Islam ni dalam definisi apa? Dia nak guna definisi Islam ke Nak guna definisi orang lain? Itu persoalan yang kita bangkitkan ini Dan ini amat merbahaya kepada umat Islam Kalau dia diberi naratif yang salah tentang Islam Kepada orang Islam Lama-lama orang Islam akan memahami naratif itu dari sudut akal manusia tidak memahami naratif itu dari sudut akal tasawur daripada ukuran tasawur Islam dan daripada tafsiran Al-Quran ini amat berbahaya pandangan kita sila tu melangan jasi Assalamualaikum warahmatullahi